Potret Kejayaan ini dibawakan khas oleh Bumi Putra Commerce. Kejayaan anda, inspirasi kami. Potret Kejayaan BCB. Pastikan saudara terus bersama saya, Nur Farahin Jamsari, untuk setengah jam berikutnya dengan dua lagi insan yang berjaya. Jari jemari punca rezeki bagi setiap pemain piano. Jika jari jemari tidak boleh berfungsi lagi, masih adakah harapan untuk meneruskan karya? Inilah antara dugaan yang dilalui Peter Pragas, seorang pengubah lagu rakyat Sabah yang dihormati. Kira-kira 4 tahun lalu, satu peristiwa pahit menimpanya. Tetapi ini tidak mematahkan semangat beliau mengembangkan dunia muzik lagu-lagu tradisi Dusun Kadazan. Bagaimana bapa muzik Sabah ini mengharungi ombak kehidupan penuh halangan? Kita dengarkan. Begitulah sentuhan anak Pulau Mutiara ini ketika menghayati alunan pianonya. Dilahirkan sebelum zaman Jepun pada 1926, Peter Pragas mula bermain organ ketika berusia 7 tahun. Bapanya menjadi pendorong baginya untuk mengenal dunia muzik. My father, dia main organ di church, okay, in Penang. So I was about 7 years old. Dia paksa saya pergi main lah organ. So I cannot sit on the, so I used to stand, you see. Dia ada pedal bah. Dulu punya ada pedal bukan? Dulu punya organ. Dulu punya organ tidak bukan macam sekarang elektronik semua. So you have to stand on the pedal and pedal untuk tu angin keluar and then the bunyi lah. Peter terus berlatih hampir setiap hari sehingga mencecah usia remaja. Inilah titik permulaan beliau dalam dunia muzik. Ketika zaman penjajahan Jepun, beliau turut bermain piano dan alat muzik lain untuk tentera Jepun pada usia 17 tahun. The Japanese like me very much because saya boleh main piano for the roll call. Tiap-tiap 7:30 pagi, dia orang semua get to the field. Then I play the Kimigayo, that's the national anthem, Japanese national anthem. So I escape all the slapping and beating, you see. Itulah antara pengalaman muziknya yang sukar dilupakan. Beliau yang pernah berkhidmat sebagai anggota polis dan petani berhijrah ke India pada 1952 untuk mendalami muzik. Ketika di India, Peter bukan saja menimba ilmu tetapi mengalami cabaran berbeza. When I went to India, the Indian musicians are very good. Too good. I couldn't fit in. For one thing, I couldn't fit in because I could not read the notation, you see? The Indian notation. But they liked me because my Western side was very good. But the notation I didn't know. So I had to learn. I had to get a teacher. And within 3 months, I mastered how to write the Indian notation. Sekembalinya dari India, beliau berkhidmat sebagai pengarah muzik di filem negara selama 2 tahun. Kemudian, Peter mengambil kesempatan mengunjungi adiknya di negeri di bawah bayu. Ketika di Sabah, beliau jatuh cinta dengan kehidupan masyarakat setempat, apatah lagi dengan budayanya. Beliau mengambil keputusan menetap di sini dan seterusnya Peter mendapat tawaran bekerja di RTM Sabah. Cintanya pada muzik tradisional Dusun Kadazan bertambah mendalam. Tiap-tiap hari pukul 6 pagi, you boleh dengarlah itu Dusun Kadazan woman, dia orang potong rumput. Dia ada tu parang bukan, ada kayu juga.
Orang potong rumput. Then when they potong rumput, round the house lah, government house and all that, they every morning lah, dia nyanyi. Tapi dia punya folk song pendek. Normally, a song, vocal song, is about 32 bars or 38 bars. Tapi dia orang punya lagu 4 bars saja. I was not happy. Yeah, I mean, tidak satisfied lah. Ini mesti boleh kasih panjang. Kelebihan dan tumpuan Peter Pragas adalah pada nota muzik yang unik. Gubahannya banyak memberi nafas baru pada lagu-lagu tradisi Sabah. Beginilah keindahan lagu-lagu tradisi yang mempunyai ciri-ciri keistimewaan sehingga Peter Pragas digelar Bapa Muzik Sabah pada 1999. Kumpulan orkestra bambu ini adalah hasil nukilan Peter bersama anak tempatan Sabah dan diketuai Ramin Marasan. Arrangement lagu dia itu mempunyai satu satu gabungan muzik tradisional dengan modern. Contohnya, beliau boleh mencipta alat muzik, boleh mencipta lagu dalam yang digunakan oleh alat piano dengan modern dan dicantum pula dengan sompoten yang ada sekarang ni, dicantum pula dengan seruling dan bungkau. Saya tengok apa yang ada pada diri Peter Pragas adalah begitu mengagumkan bagi diri saya dan juga kepada peminat-peminat beliau lah. Apabila kru Potret Kejayaan muskil mengenai inspirasinya menghasilkan sesebuah lagu, jawapannya? Kalau saya ada tulis lagu macam Langkawi, tempat-tempat lah. Like Langkawi, for instance, when I write Langkawi, I had a photograph of Langkawi, the beach scenery, the hills, houses. So, look at it, concentrate. When you concentrate hard enough, some idea will come. The waves come, the birds come, something will come in your mind. It's not your own, you know. Something from above is coming. Then you quickly take it down, or you play it. Try to remember that. And then after you build, tambah lah, tambah, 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 until you get the song. Dengan sokongan rakannya Peter Koh, sejak 40 tahun lalu, mereka berkongsi idea dalam hampir semua aspek. Bagi Peter, dia bersedia menerima komen mengenai muzik gubahannya. Manakala mereka berharap muzik Sabah tidak akan lapuk di telan zaman dan beliau akan terus berkarya. I play my composition. I write the compositions, and I get a satisfaction because someone plays it. Yeah. They can play it. Mm-hmm. That is my greatest satisfaction. I mean, I feel. Peter mengajar muzik dengan cara tersendiri berbeza dengan penggubah lain kerana beliau adalah seorang yang berpengalaman. Keistimewaan ini diakui rakannya, MY Ahmad. Dia dapat menjiwai dan dapat mengikuti lagu-lagu seperti tradisional Sabah. Kemudian daripada itulah saya ingat dia boleh apa ini membimbing saya untuk menyanyi dengan baik. Apa nasihat yang beliau bagi saya ialah jangan putus asa. Kegagalan itu adalah puncak kejayaan. Sepanjang 44 tahun pembabitannya dalam lagu-lagu tradisi Sabah, beliau turut mengharungi onak-onak kehidupan. 4 tahun lalu, 3 pencuri menceroboh rumahnya dan hampir melenyapkan mata pencariannya. Jari Peter tercedera dan terpaksa menjalani pembedahan selama 4 jam. Sini saya ada saya cincin dia tarik sampai saya ini jari macam sini. Dari sini dia mari sini macam ini. Oh. See my hand? Yeah. Ini satu. Yeah. Ini cincin ba dia tarik. No chance ba. Dua orang atas saya. I cannot move. Tarik. Macam.
Namun peristiwa itu bukan penghalang untuk terus menabur bakti seni yang sudah sebati dalam jiwanya. Beliau tetap mendapat undangan di majlis tertentu atau hotel-hotel terkemuka di Sabah seperti Shangri-La Tanju Aru Resort. Lebih menggembirakan apabila ketiga-tiga anaknya berjaya dalam kerjaya masing-masing. Sebagai seorang bapa pada kami, saya rasa di sana pun peranan dia sebagai seorang bapa was very good. He brought us up well. Maksudnya emphasis was given to education. So abang saya today is a civil engineer and he did his studies in London. He's now a consultant to an engineering firm. And myself, so I came back with a master's in education from the US. And then untuk yang adik bongsu, dia menceburi bidang music. In the case of my mother, she fell ill about 30 years ago when we were still very young. And so Papa had to basically bring us up in addition to his being the sole breadwinner. There was him having to mother us. I think that was another area where Papa drew a lot of strength. He showed he was not only a good father there and a good husband, because he never left my mother under those circumstances, even though she was quite sickly. Peter Pragas bukan saja seorang ayah yang bertanggungjawab, tetapi committed dengan kerjayanya sebagai insan seni. Walaupun beliau mengharungi masalah pribadi sebagai seorang yang kental, Peter Pragas terus berjuang demi memartabatkan seni muzik tradisi Sabah dan Malaysia amnya.